Eh, siapa ni? Boleh tahan. Handsome ni. Three days later. Eh, hari tu cerita je have-have. Ni tapi nak pinjam duit pula. Apa kata aku test dulu dia ni? Tak betul ke tak? Jap kata pilot ni tiba-tiba pula kata kerja doktor kat Dubai. Apa benda dia ni? Eh, kata kaya tapi minta duit. Cannot meet, right? But takkan video call saya cannot? No, just a video call because I just want to see how you look. Hah? Eh, dia letak shy konon. Shy tu nak dia lah. Dagak dah. Semua tanda-tanda ni kalau ada memang confirm scammer. Selamat tinggal Ahmed Scammer Rudin. Korang jaga-jaga ya. Jangan cepat percaya orang yang korang tak kenal. Tak kisahlah handsome macam opa ke, cantik macam bidadari ke. Hati-hati ya, jangan sampai jadi mangsa love scam. Biar cinta tu buta, tapi jangan buta scam. Kalau nak tahu taktik scam yang terkini, follow kami di Facebook Amaran Scam. Soal sekat sebar.